Ya, saya sedang cuba mendapatkan maklumat daripada pihak Cybersecurity Malaysia. Saya difahamkan memang sebelum ni pihak CSM ada memaklumkan tentang beberapa kita sebut sebagai vulnerability. Ya, dan walau bagaimanapun CSM dan NAKSA saya percaya telah berhubung dengan pihak Pekeso. Dan ada prosesnya juga pihak JPDP, Jabatan Perlindungan Data Peribadi, maka saya perlukan beri mereka sedikit masa untuk siasat perkara ini, dapatkan maklumat, kerana kadangkala maklumat yang dipaparkan dalam laman dark web ya, dia kadangkala dia adalah maklumat lama yang telah dibungkus semula, dipersembahkan semula seolah-olah maklumat itu baru. Tapi saya akan dapatkan maklumat dan insyaAllah pejabat saya akan keluarkan kenyataan kemudian. Baik. Walau bagaimanapun, saranan saya dan peringatan saya termasuk kepada semua badan, korporat, agensi kerajaan yang memegang, menjaga, memproses data terutama dalam jumlah yang besar. Kita perlu sangat-sangat berwaspada pada waktu ini. Pastikan organisasi kita mempunyai Chief Information Security Officer ataupun CISO. Ya, ini penting dan saya pohon supaya apa yang disebut sebagai pen test ataupun penetration test dilaksana berhubung dengan syarikat keselamatan cyber yang bertauliah untuk mengenal pasti sebarang kelemahan dalam sistem keselamatan cyber masing-masing, elakkan daripada pihak yang tidak bertanggungjawab daripada menceroboh dan mencuri data yang dalam berada dalam simpanan kita. Jadi saya ambil kesempatan untuk bagi peringatan tersebut.